وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. InsyaAllah malam ni kita akan masuk surah apa? Juzuk keempat. Daripada Ali Imran. Bukan Al Imran ya. Surah apa? Surah Ali Imran, keluarga Imran. Siapa Imran? Man wa Imran? Datuk Nabi Isa alaihi salam. Datuk Nabi Isa alaihi salam, Imran. Okey. Allah sebut apa? Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Hari tabyaddu wujuhun, berseri-seri muka sebahagian manusia pada waktu itu, wa taswaddu wujuh, dan gelap gelita sebahagian wajah. Di akhirat nanti kita terbahagi kepada dua golongan saja. Satu golongan yang berseri-seri muka dia, bercahaya mukanya. Satu golongan mukanya gelap gelita. Okey, siapa Allah mulakan tu? فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ, adapun golongan yang hitam legam muka mereka di akhirat nanti, kelam muka mereka. Okey, apa mereka? Akafartum ba'da imanikum, adakah kamu kafir selepas kamu beriman? Di sini ulama ada 3 pendapat. Siapakah yang dimaksudkan golongan ini? Akafartum ba'da imanikum, setengah kata okey, golongan kufar, golongan kafir. Okey, ini memang ijma' ya, semua sekali memang golongan kafir. Sebab apa orang kafir? Akafartum ba'da imanikum, adakah kamu kafir selepas kamu beriman? Jadi dia kata sebab apa disebut adakah kamu kafir selepas kamu beriman? Jadi orang kafir bila mereka beriman? Dia kata semenjak diciptakan roh kita ini sebenarnya beriman pada Allah. Okey. Wa idza akhadha rabbuka min bani adam min zuhuri wa idza akhadha rabbuka min bani adam min zurriyatahum. Apa yang Allah sebut tu? Alastu bi rabbikum, tidakkah aku Tuhan kamu? Waktu di alam apa? Alam roh lagi. Qalu bala syahidna, waktu di alam roh mereka berkata bahkan kami menyaksikan. Sebab tu Allah sebut kullu mauludin yu'ala al-fitrah, setiap anak-anak dilahirkan di atas fitrah keimanan bersih suci. Fa abawahu, maka kedua ibu bapaknya, yuhawidanahu, menjadikan dia Yahudi, au yunassiranahu, menjadikan Nasri, au yumajjisanahu, menjadikan sebagai Majusi. Mereka ini gelap muka mereka hari akhirat. Golongan kedua, siapa mereka? Golongan munafik. Akafartum ba'da imanikum, adakah kamu kafir selepas kamu beriman? Sebab orang munafik Allah sebut apa? Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim. Zalikum, itu kenapa? Zalika bi annahum amanu, mereka beriman dengan lidah mereka, kata beriman. Thumma kafaru, kemudian hati mereka kafir. Zalika bi annahum amanu, mereka beriman, thumma kafaru, kemudian mereka kafir. Ini golongan munafik. Golongan ketiga siapa?
Golongan ketiga, golongan ahli bid'ah. Golongan disebut ahli bid'ah wal ahwa. Golongan ahli bid'ah dan orang yang hidup dia mengikut hawa nafsu. Di mana sandaran mereka tafsirkan ayat ni? Antaranya Ibnu Abbas sebut tafsir tu. Hum ahli ahwa wal bid'ah. Mereka yang mengikut hawa nafsu. Sebab apa? Ngapa dia tafsir? فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ. Adapun orang yang gelap muka mereka ini, adakah kamu kafir setelah kamu beriman? Dia kata orang ahli ahwa, ahli bid'ah. Sebab apa? Sebab berdasarkan riwayat hadis apa? Hadisul haud. Sebab Rasulullah sebut, sayutradu qaumun min ummati al-haud. Dia akan halau sebahagian umatku daripada kolamku. Yang rifunani fa'araftuhum. Mereka kenal aku pun kenal mereka. Rasul sebut. Okey. Jadi ummati, mereka ni umatku. Apa dikatakan? Qila la tadri ma ahdathu ba'daka. Kau Muhammad, kau bukan tahu apa mereka rombak agamamu selepasmu. Waktu Rasulullah sebut. Sebab apa? Jadi dia kata sebab satu-satunya sumber minum dia apa? Di padang mahsyar hanya apa? Perigi Rasulullah. Tapi mereka ni dia halau. Sebab apa? Sebab mereka mengubah sunnah Rasulullah, mengubah syiar Rasulullah. Jadi kita la tadri ma ahdathu ba'dak. Engkau bukan tahu wahai Muhammad apa mereka ubah selepas engkau. Jadi Rasulullah sebut apa? Fasukhqan liman ghayyara. Fasukhqan, jauhlah daripada rahmat Allah. Sukhqan, mana fasukhqan? Jauhlah daripada rahmat Allah. Hancurlah, celakalah, binasalah liman ghayyara, sesiapa yang mengubah syariat Rasulullah. Sebab tu hadis ni kita takut. Hadis ni ulama kata ini maksudnya. 3 golongan. Pertama apa? Pertama orang kafir, kedua munafik, ketiga ahli bid'ah yang mengubah sunnah Rasulullah, syariat Rasulullah. Sebab Rasulullah fasukhqan. Mana fasukhqan? Masuk. Apa masuk? Kita sebut mashukul ghasil. Apa yang ni susu tepung masuk macam sabun tu. Mashukul ghasil. Apa? Itulah serbuk tu. Makna dihancurkan seperti begitu. Asalnya fasuqan, hancurlah, celakalah, jauhlah dari rahmat. Fasuqan liman ghayyara. Celakalah, hancurlah sesiapa mengubah syariat Rasulullah. Siapa yang ubah? Golongan apa? Yang ketiga kafir, kemudian apa? Munafik, ketiga ahli bid'ah yang mengubah syariat Rasulullah daripada hukum pemerintahan sampai peringkat solat. Semua dia nak ubah. Rasulullah sebut fasukhqan, celakalah liman ghayyara. Tapi kita minta wal a'yadu billah. Kita minta lah wal a'yadu billah summa la. Kita minta kita golongan kedua. Sebab waktu itu 2 golongan saja. Satu bercahaya mukanya, satu gelap. 2 saja, tak ada 3. 2 saja. Satu bercahaya, satu gelap. Allah sebut وَأَمَّا الَّذِينَ بَيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ بَيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ. Adapun orang yang bercahaya-cahaya muka mereka, berseri-seri muka mereka. Mereka apa? Istiqamah di atas syariat Rasulullah. Tetap teguh biarpun apa terjadi di atas syariat Rasulullah. Quran sebut halal halallah, Quran sebut haram haramlah, sunnah sebut halal halallah, sunnah sebut haram haramlah. Sunnah sebut begitulah. Dia tak Sebab wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Mereka berada dalam rahmat kasih sayang Allah. Hum fiha khalidun. Mereka kekal selama-lamanya. Allahumma bayyid wujuhana yauma tabyaddu fi wujuh wa tasrudu. Ya Allah, serikanlah muka kami ya Allah. Hari diserikan muka dan digelapkan muka. Allahumma amin.
Allahumma amin, Allahumma amin. Sebab tu hanya rahmat Allah. Ha, ini ayat dia. Fa ammal ladzi apa? Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Fa ammal ladzina aswaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adzaba bima kuntum takfurun. Ha, sebab tu Allah sebut golongan yang pertama ini kufur hakiki. Golongan apa? Kafir dengan munafik. Dia sebut apa? Kafir hakiki. Golongan kedua apa? Golongan kedua sebut apa? Dia panggil kufur nikmat. Ha, dia tak sampai kufur mengeluarkan daripada agama. Ha. Wadah? Okey. Ada mewujud soal? Assalamualaikum Ustaz. Adakah hanya makan kurma berbuka puasa kira sunnah? Sekarang kurma bukan murah walaupun ustaz-ustaz yang jual. Okey. Ha? Ingat ya. Berbuka makan nasi sunnah, buka minum air sunnah. Yang bid'ahnya buka dengan apa? Buka terus rokok. Itu bid'ah. Sebab apa? Semuanya makanan halal. Semua saya sebutkan semua makanan halal adalah apa? Sunnah. Semua makanan halal adalah sunnah. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut thayyibat. Mereka bertanya kepada Muhammad, apakah dia halal mereka? Mana apa sunnah makanannya? Qul uhilla lakumut thayyibat. Katakanlah dihalalkan kepada mereka makanan yang baik. Ha. Sunnah. Okey, buka puasa minum air sunnah. Buka puasa makan nasi sunnah. Okey, yang bid'ah apa? Buka puasa terus rokok. Sunnah. Wah, itu bid'ah tu ya. Sebab dia bukan makanan yang baik. Jelas tu. Jelas ya. Jadi cuba kita paling afdal rutab, kurma apa? Kurma basah. Kemudian tamat. Kemudian kalau mahal sangat kurma, semua apa? Nah, ambil kesempatan di atas sunnah kan? Ini kata apa? Jadikan sunnah sebagai satu apa? Bisnes. Ini masalah kita ni. Jadikan sunnah sebagai satu bisnes. Jadi afdalnya, jadi mahal sangat kurma. Tak payah beli kurma. Sudahlah PKP sekarang nak cari makan pun susah. Okey, susah sangat apa? Jadi dia kata apa? Dengan air. Cukup dengan air semua. Okey. Kurma apa? Rutab. Kemudian apa? Kurma kering. Kemudian minum air. Semuanya sunnah, dapat pahala semua. Sebab tu waktu buka apa? Apa doa kita? Allahumma adhiqna farhata liqa'ak. Ya Allah, bagilah kami rasa kegembiraan kami bertemu dengan Engkau ya Allah. Kama adzaqtana farhatal iftar. Seperti Engkau beri kegembiraan kami sewaktu kami berbuka. Okey, boleh? Mewujud soal akhir? Kam baqiyah? Lama, yalah yuk. Wahid fakat. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau orang berbuat maksiat secara terang-terangan, adakah kita wajib tegur secara terang-terangan? Okey, kalau orang buat maksiat secara terang-terangan, wajibkah kita tegur secara terang-terangan? Ya. Kalau dia wajib pak. Kalau dia buat maksiat secara terang-terangan, wajib kita tegur secara terang-terangan. Sebab apa? Tapi wajib pak. Wajib fardu kifayah. Makna seorang tegur, yang lain terlepas dosa. Begitu juga apabila orang buat maksiat secara terang-terangan, kita pun tunjuk ibadat secara terang-terangan. Faham tak? Apabila orang buat maksiat secara terang-terangan, tak ada malu lagi buat maksiat, kita tak perlu malu lagi buat ibadat. Tunjuk ibadat kita secara terang-terangan. Faham tak? Di tangan mereka pegang botol, berjalan di jalan, kita di tangan kita pegang tasbih dengan Quran. Faham tak? Sebab apa? Apabila orang buat maksiat secara terang-terangan, kita tegur secara terang-terangan. Faham tak? Wadah? Sebab tu itu nahi mungkar. Itu nahi mungkar, mencegah kemungkaran. Sebab apa? Itu yang kita apa? Sebab tu dia kata orang wal mu'linu bil fisqi. Orang yang menjaharkan fisik ini, bahkan dia tidak ada kehormatan surah dia. Kita sebut hati-hati orang ni, dia bukan malu ni. Sebab tu dia kata orang yang tidak ada mengumpat padanya al-mu'lin atau al-mujhir bil fisqi. Orang yang menjaharkan, membuat kemaksiatan secara terang-terangan. Ini fasik.
Faham tak? Ini fasik. Seperti mana Pak? Al-Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Orang tanya dia, siapa dia? Dia kata, kafa bihi fasiqan. Cukuplah itu orang fasik tu. Sebab maksud dia secara terang-terangan. Wadah? Okey, habis khalas. Okey, aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah kalau waktu lama. Ayo.